cakap timai lapang. So, kita goreng daging ayam asam semalam tu. Sama-sama tambah sikit tom yam. Tom yam. Sos tiram. Kita ciao. Kita kena makan resipi batuk. Tak apa meleleh tinggi. Tapi kau pasti ni sedap. Haji Faizal mana? Di ofis dah. Di ofis dah? Selamat. Tinggal tunggu nasi petik je. Sup ni punyalah sedap. Aku buat tak sampai 5 saat. Siap. Tapi rasa dia, ya Allah, macam buat sup 5 tahun. Ya, saat ni punya bagus. Baru tangkai situ pun dah gagah naik bunga. Lepas tu beratlah jadinya. Tangkai tak kuat. Meloyot ke bawah. Tapi tak apa, Alhamdulillah. Naik juga bunga. 1, 2, 3 ni tak kembang lagi. Tak lain semua. Kena duduk naik. Kucuk. Tengok ni dah banyak dah ni. Cantik colour dia. Cantik colour dia. Ni banyak tapi kecil-kecil.